Walaupun orang itu baik ataupun tak baik, itu nombor dua. Yang nombor satu Melayu. Kalau dia bawa kayu pengukur yang seperti itu, maka negara kita ini tidak akan maju. Naratif ya, ataupun penghujahan yang perlu kita sampaikan pada golongan muda ini ialah bahawa biarlah kita bebaskan diri kita daripada pemahaman politik kaum yang sempit. Tapi oleh kerana mereka bersatu atas dasar Melayu dan kononnya Islam, walaupun mereka tak laksanakan cara politik yang dibawa oleh Islam, tetapi itulah daya tarikan yang ada pada mereka, dan mereka akan sentiasa mainkan peranan ini. So saya haraplah orang Melayu kita tidak mudah terpengaruh dengan dakwaan-dakwaan yang bersifat emosi yang tidak berasas sama sekali.